Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kumpulan 1 untuk subjek UQI 10502, Akidah Ketuhanan dan Sains Seksyen 7 akan membentangkan tajuk kami iaitu Kemajuan Politik, Analisis dalam Pandangan Agama dan Realiti di Malaysia. Ini adalah senarai nama ahli kumpulan kami. Saya, Muhammad Amir Akmar bin Muhammad Nasir, nombor matriks AA190251 akan membentangkan pendahuluan kami. Untuk pendahuluan, Malaysia merupakan salah satu negara yang termaju di Asia Tenggara selepas negara Singapura. Perkara berikut adalah hasil daripada kestabilan sistem politik negara yang dapat mengharmonikan rakyatnya yang berbilang bangsa dan agama serta dapat memupuk semangat perpaduan untuk terus memajukan negara. Malaysia mengamalkan sistem politik berbentuk demokrasi berperlembagaan. Perkara ini memberikan hak kepada setiap individu di Malaysia untuk memilih pemimpin yang mereka rasa layak untuk memimpin. Seperti yang kita tahu, terdapat banyak parti politik di Malaysia yang bertanding untuk pilihan raya seperti UMNO, Parti Peribumi, PKR, DAP, MIC, MCA, PAS dan sebagainya. Hal ini dapat mengelakkan unsur perkauman dan diskriminasi daripada berlaku di tanah ini. Walaupun agama Islam diiktiraf sebagai agama persekutuan Malaysia, tidak bermaksud setiap rakyat Malaysia walaupun yang bukan berbangsa Melayu perlu mengamalkan agama Islam. Tidak. Malah mereka bebas mengamalkan agama masing-masing asalkan ianya tidak melanggar peraturan dan tidak menjejaskan keharmonian negara. Itu sahaja untuk pendahuluan tentang tajuk kami. Selepas ini, ahli kumpulan yang lain akan menerangkan tajuk kami dengan lebih lanjut. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faisal Adha bin Istaz Farazi, AA190402, dan saya mewakili grup saya untuk menerangkan mengenai isu semasa keadaan politik di negara kita buat masa kini. So, apakah peristiwa yang berlaku? So, pada pilihan raya umum 14, seperti kita tahu, Pakatan Barisan Nasional telah tumbang kepada Pakatan Harapan untuk menubuhkan satu kerajaan baru. Peristiwa ini sangat penting sebab sejak kemerdekaan, Pakatan Barisan Nasional tidak pernah kalah dalam mana-mana pilihan raya sehingga kan pilihan raya yang ke-14. So, apabila kerajaan yang baru naik, iaitu di bawah kerajaan Pakatan Harapan, terdapat beberapa isu yang berlaku sepanjang tempoh pemerintahan mereka. Antaranya seperti isu pembelajaran Bisanjawi dalam kurikulum sekolah, kes pembunuhan pegawai bomba iaitu Muhammad Adib bin Abdul Kassim dalam insiden rusuhan Nikhil Sri Mahamar Yaman serta isu ISIS. Setelah semua peristiwa itu berlaku, rakyat mempersoalkan kredibiliti Menteri Perpaduan ketika itu iaitu Yang Berhormat Senator Tuan Waita Murti Kumsabi dalam mengawal isu-isu yang berlaku tersebut yang potensi menjadi punca kebelahan antara kaum. So, setelah peristiwa itu berlaku, satu lagi krisis politik yang muncul iaitu pada 24 Februari 2020. Krisis politik yang baru muncul dalam arena politik Malaysia dengan wujudnya satu inisiatif baru untuk mewujudkan blok kerajaan baru tanpa melalui pilihan raya iaitu langkah yang dipanggil langkah Sheraton. Dan dalam inisiatif tersebut, terdapat beberapa insiden penting yang berlaku. Antaranya peletakan jawatan Perdana Menteri Malaysia ke-7 iaitu Tun Dr. Mahathir serta pemecatan dua ahli penting PKR iaitu pada ketika itu yang merupakan parti di bawah Pakatan Harapan iaitu Muhammad Azmin Ali dan Haji Zuraida Tun Kamaluddin. Mereka dipecat kerana bertindak di luar pendirian berkenaan kedudukan Perdana Menteri. Bertindak di luar pendirian parti berkenaan kedudukan Perdana Menteri. So, langkah Sheraton itu menjadi dan kesimpulan daripada peristiwa itu kerajaan baru lagi tertubuh, kerajaan baru tertubuh setelah 2 tahun setengah kerajaan British pemerintah. Dan kerajaan baru itu merupakan pakatan antara PAS, UMNO, GPS serta Bersatu yang menggantikan Pakatan Harapan untuk memegang kerajaan. So, gerakan ini juga menandakan tamatnya tugas Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri dan digantikan dengan Perdana Menteri baru yang ke-8 iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin. So, apa yang boleh kita simpulkan daripada peristiwa yang berlaku ini? Yang pertama adalah amalan lompat parti. Seperti kita tahu, sepanjang tempoh perintahan Pakatan Harapan terdapat banyak ahli politik yang telah melompat parti iaitu berpindah daripada parti pembangkang ke parti kerajaan. So, keadaan ini menunjukkan perhubungan dalam undang-undang mengenai isu kesetiaan pada parti serta pada pendapat penulis, satu akta perlu digubal untuk menakis amalan pelompat parti. Yang kedua adalah mengenai perpaduan kaum.
isu-isu yang melibatkan perpaduan kaum menunjukkan bahawa betapa pentingnya kepimpinan yang kuat dalam menguruskan harmoni kaum di Malaysia serta betapa pentingnya amalan politik sihat di negara ini. Selain itu, boleh jadi peranan yang boleh jadi antara aspek yang paling penting lah, iaitu peranan agama dalam politik. Agama ni kita semua percaya menjadi petunjuk pada segala aspek kehidupan. Juga dia menunjukkan kepentingannya dalam menguruskan segala keadaan yang kucuk-kacir serta tidak stabil. Contohnya dalam agama Islam sendiri, para ulama telah menetapkan pelbagai garis panduan dalam politik yang mesti ditelaah oleh para pemimpin dan rakyat untuk mencapai situasi politik yang aman serta terkawal. Okay, politik dalam Islam. Okay, dalam Islam, Islam telah menetapkan beberapa aspek penting untuk memilih pemimpin. Dan salah satu ciri-ciri tersebut adalah dia mesti beragama Islam, mesti matang, mesti bersifat adil, berpengetahuan tentang hukum agama, serta bijaksana dan juga berkefahaman menyeluruh dan serta melaksanakan syariat Islamiah. Dan syariat dan syarat-syarat ini haruslah dijadikan dasar bagi rakyat Malaysia untuk menilai siapakah pemimpin yang mereka nak lantik. Seterusnya adalah Piagam Madinah. Piagam Madinah harus dicontohi. Piagam Madinah yang digubal dalam Pertubuhan Negara Bina, Madinah harus dicontohi oleh Malaysia kerana keadaan demografi antara kedua-dua negara tersebut yang punya pelbagai kesamaan dari segi kepelbagaian bangsa dan agama yang tinggal di negara tersebut. Dan hasilnya kita lihat pada negara Madinah pada waktu dahulu, mereka hidup aman damai antara orang Yahudi serta orang Arab, sehingga kan pembelotan oleh orang Yahudi sendiri pada ketika itu. Dan perkara ini harus dicontohi oleh negara Malaysia yang juga merupakan bilang bangsa dengan bangsa Melayu, India dan Cina menjadi bangsa utama. Seterusnya, Islam menjaga Islam antara aspek politik yang disyariatkan Islam adalah adalah asas menjaga kebajikan rakyat. Antara salah satu asas yang disebutkan dalam sebuah buku dalam buku Sistem Politik dalam Islam adalah waktu jangan dihabiskan untuk kepuasan nafsu dan kebanyakan masa mestilah sibuk untuk tabik urus kerajaan dan rakyat. Dan kalau kita lihat, kalau pemimpin mengamalkan prinsip ini, jadi insiden seperti mengkhianati sokongan rakyat dengan membuka parti separatis setelah diundi mewakili satu parti tidak berlaku. Okey, itu je daripada saya. Terima kasih. Sekarang kita akan beralih pada bahagian objektif. Objektif kajian ini adalah mengkaji konsep politik dalam pandangan agama dan realiti di Malaysia. Yang kedua, menilai tahap pengetahuan pelajar UTHM tentang politik di Malaysia. Dan tiga, mencadangkan langkah untuk mengukuhkan dan menstabilkan politik di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Rizwan bin Sutimin, AA1090285. Saya akan menerangkan tentang metodologi kajian ini. Okey, secara ringkasnya, kajian ini melibatkan seramai 85 orang pelajar UTHM Kampus Pago dan kami memperolehi data ini melalui dua cara, iaitu melalui sumber sekunder dan melalui sumber primer. Sumber primer ini kami dapat melalui Google Form yang kami agihkan melalui WhatsApp kepada pelajar-pelajar tersebutlah. Dan yang kedua iaitu sumber sekunder. Sumber sekunder ini kami dapat data dengan melalui pembacaan jurnal, buku serta akhbar yang kami terima. Selepas kami dapat data tersebut, kami akan analisa data itu dengan menggunakan aspek kuantitatif dan kualitatif lah. Dan kami akan bincang secara lanjutnya dalam bahagian analisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Hafiz Saikal Abid Anwar Rizal, nombor metrik AA1090082 akan membentangkan tentang kepentingan kajian. Kepentingan kajian ini dapat dilihat melalui aspek-aspek berikut. Yang pertama, aspek individu. Hubungan autoriti terutamanya dalam mewujudkan suasana yang harmoni antara rakyat dan kerajaan serta antara parti dengan ahli yang akan membawa kepada kerajaan dalam suatu pentadbiran tersebut. Kajian ini berfungsi untuk mengukur kefahaman seorang tentang kefahaman politik. Kajian ini penting demi menyedarkan para penduduk di Malaysia betapa pentingnya politik untuk setiap individu. Yang kedua ialah faktor aspek keluarga. Kestabilan politik dalam jangka masa yang panjang dapat menjanjikan kesejahteraan hidup sesebuah keluarga, di mana kajian ini menitik beratkan kefahaman setiap keluarga tentang politik dan agama supaya dilaksanakan secara telus dan juga memberi manfaat kepada setiap keluarga di Malaysia. Yang ketiga, daripada aspek masyarakat.
Bagi golongan muda, reformasi tersebut banyak membantu membuka minda mereka untuk mengubah hala tuju politik negara supaya lebih segar dengan berlandaskan keadilan, hak asasi dan demokrasi yang lebih matang dan terbuka. Politik melibatkan jumlah masyarakat yang besar di mana mereka perlu mengundi pemerintah mana yang bakal memerintah mereka. Kajian ini memastikan masyarakat mempunyai informasi yang cukup tentang perkembangan politik di Malaysia supaya membuat pilihan yang bijak. Aspek yang keempat iaitu aspek agama. Kajian ini mengkaji betapa pentingnya peranan agama dalam memastikan kemajuan politik sentiasa berjalan. Tambahan lagi, kajian ini juga akan membuktikan bahawa politik memerlukan agama supaya pentadbiran berjalan dengan lancar. Dari aspek yang kelima iaitu aspek negara. Kestabilan sebuah negara ditentukan melalui bentuk pemerintahannya. Maka, kita perlulah menambah baik sistem politik di negara kita supaya bersedia menempuh apa-apa rintangan. Kajian ini juga berperanan untuk menemukan langkah yang berkesan untuk memastikan kestabilan politik di negara kita. Aspek yang terakhir iaitu aspek bangsa. Malaysia mempunyai pelbagai jenis bangsa. Ini membuatkan negara kita unik dari negara yang lain. Tambahan lagi, untuk memastikan kestabilan politik di Malaysia, sebuah kata sepakat haruslah dipilih. Maka dengan itu bertepatanlah dengan objektif kajian ini. Sekian saja daripada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okey, kita beralih kepada kajian literatur. Kajian literatur lepas memfokuskan tahap kefahaman masyarakat di sebuah negara tentang keberkesanan politik dan corak pemerintahan sesebuah sistem politik Indonesia. Kajian lepas telah dilakukan beberapa penyelidikan tempatan dapat memberikan gambaran tentang hasil dapatan yang kami peroleh. Secara ringkasnya, kami mendapat tiga jenis kajian literatur yang membantu kami untuk menyelesaikan report inilah. Kajian yang pertama dilakukan dengan melibatkan 5,200 orang pelajar di 20 institusi pengajian tinggi. Kajian ini bermatlamat untuk mencari parti politik manakah yang cocok untuk memerintah Malaysia supaya sistem politik di negara ini lebih baiklah. Kita ke kajian literatur yang seterusnya, iaitu kajian ini dilakukan di Sarawak. Kajian ini dilakukan untuk mencari solusi ataupun langkah yang baik untuk meningkatkan sistem politik Malaysia. Seterusnya, kajian yang ketiga, kajian ini dilakukan terhadap 400 orang pejabat awam di setiap kementerian untuk mencari cara yang lebih berketuk diterapkan di dalam proses pengundian lah supaya pengundian itu dilakukan dengan lebih telus serta lebih baik. Walau bagaimanapun, kajian kerja lepas terdapat sedikit perbezaan di mana di samping mencari tahap kefahaman pelajar di beberapa institusi pendidikan Malaysia, kami memfokuskan untuk mencari kefahaman untuk pelajar-pelajar di leadership yang panggung saja. Kami juga mencari sangkut paut antara agama dan realiti di Malaysia terhadap polyporal. Itu saja. Selamat pagi. Nama saya Kong Ming Chai dan saya akan membentangkan tentang perbincangan dan dapatan kajian. Untuk umur responden, 73 orang berumur di antara 18 hingga 21 tahun, 5 orang berumur di antara 21 hingga 25 tahun, dan 5 orang berumur di antara 26 hingga 30 tahun, 2 orang berumur 30 tahun dan ke atas. Untuk yang seterusnya, jantina responden, 85 orang telah menjawab soal salidek yang telah diedarkan, 44 orang responden adalah lelaki, manakala 41 adalah perempuan. Untuk yang seterusnya, bangsa responden, 67 orang berbangsa Melayu, 8 orang berbangsa India, 4 orang berbangsa Cina dan 6 orang berbangsa lain. Seterusnya, negeri asal. Kita mendapat responden dari negeri Johor, negeri Perak, Selangor, Kuala Lumpur, negeri Sembilan, Kelantan, Melaka, Sarawak, Pulau Pinang, Sabah, Terengganu, Kedah, Labuan, Putrajaya, Pahang. Soalan yang pertama, siapakah Menteri Pertahanan Negara? 77 responden menjawab YB Ismail Sabri Yaakob. 6 orang responden menjawab Dr. Muhammad Razli MD Zidin. 2 orang menjawab Tengku Datuk Sri Zaiful Tengku Abdul. Selamat sejahtera, nama saya Ang Zixuan dengan nombor metrik AA190243 dan saya akan membentangkan tentang analisis Google Form kumpulan kami mulai dari soalan 8 iaitu apakah fungsi ADUN di Malaysia. Berdasarkan dapatan carta pipe di atas, majority responden iaitu sebanyak 59 orang ataupun 69.4% memilih fungsi ADUN adalah sebagai wakil rakyat dan menyuarakan suara rakyat serta memenuhi keperluan rakyat. Manakala 18 responden
ataupun 21.2% memilih jawapan berfungsi untuk mengubah undang-undang serta membicarakannya di dalam Dewan Undangan Negeri. Dan 5 orang memilih jawapan sebagai pihak yang bertanggungjawab meringankan beban rakyat dengan memberi bantuan kewangan. Selebihnya 3 orang memilih jawapan ADUN adalah berperanan untuk pergi ke majlis perasmian, kematian, perkahwinan dan sebagainya. Apakah bentuk sistem pemerintahan di Malaysia? Berdasarkan carta pai di atas, 81 responden iaitu 95.3% memilih sistem pemerintahan di Malaysia adalah demokrasi berparlimen. 2 orang memilih autokrasi, 1 orang memilih monarki dan selebihnya 1 orang lagi memilih jawapan republik. Pada pandangan anda, adakah keadaan politik di Malaysia terkawal ataupun tidak terkawal? Berdasarkan dapatan Google Form di atas yang menunjukkan bahawa 67 responden iaitu 78.8% memilih jawapan keadaan politik di Malaysia adalah terkawal dan selebihnya 18 orang responden iaitu 21.2% menjawab keadaan politik di Malaysia adalah tidak terkawal. Sebab-sebab keadaan politik di Malaysia terkawal ataupun tidak terkawal. Bagi 67 responden yang menjawab terkawal, 18 respondennya memberi jawapan keadaan politik di Malaysia masih terkawal kerana semua rakyat Malaysia termasuk ahli politik semua bertindak berpandukan agama dan meletakkan status agama sebagai tempat teratas. 16 responden pula menjawab kerana bahawa masih terkawal kerana belum berlakunya rusuhan atau pergaduhan. 13 responden memberi jawapan kerana undang-undang Malaysia yang tegas yang dilaksanakan di Malaysia. 11 orang menjawab kerana semua rakyat Malaysia termasuk ahli politik mempunyai nilai murni yang baik. Selebihnya 9 orang lagi memilih jawapan kerana tiada perebutan kuasa yang berlaku di Malaysia. Bagi responden yang menjawab tidak terkawal iaitu seramai 18 responden, 9 respondennya berasa memberi jawapan kerana banyak rasuah yang berlaku di Malaysia. 7 responden memberi sebab kerana ada yang gila kuasa dan selebihnya 2 orang menjawab kerana keadaan politik di Malaysia saling fitnah. Pada pandangan anda, apakah definisi politik? Dapatan kajian analisis menunjukkan bahawa ada 43 responden iaitu 50.6% yang memberi jawapan kerana sistem pemerintahan kerajaan yang dilakukan secara berkumpulan yang dipilih melalui pilihan raya yang berfungsi untuk menguruskan negara. 28 orang iaitu 32.9% menjawab semua sistem yang dilakukan oleh negara untuk memastikan kesejahteraan pemerintahan dan keharmonian rakyat dalam jangka masa yang tertentu. 9 responden iaitu 10.6% memberi jawapan sistem, definisi politik merupakan satu bentuk kuasa yang diturunkan oleh Yang di-Pertuan Agong kepada sejumlah individu untuk melaksanakan beberapa tugas yang penting untuk membela nasib rakyat. Satu responden yang memberi jawapan satu sistem yang menyuarakan pendapat dan keperluan rakyat. Manakala satu responden lagi menjawab politik ialah satu proses dan cara membuat satu keputusan untuk sebuah kumpulan. Selebihnya 3 orang yang menjawab memberi jawapan lain-lain. Sekian, terima kasih. Selamat sejahtera, nama saya Vino Anaji Ravisandra, nombor matrik AA190706. Pada pandangan anda, adakah agama dan sains memainkan peranan yang penting dalam memastikan sistem politik di negara kita stabil? Seramai 79 responden iaitu 92.9% memilih jawapan ya, manakala 6 responden iaitu 7.1% memilih tidak. Sila berikan sebab terhadap jawapan anda. Bagi 79 responden yang menjawab ya, mereka memilih ya adalah kerana agama adalah tempat di mana suatu kumpulan melaksanakan sesuatu yang ditugaskan, manakala sains hanya menguatkan lagi tentang agama. Selain itu, agama merupakan panduan hidup. Agama menjadikan rakyat dan pemimpin lebih berhati-hati. Manakala sebanyak 7 responden berpendapat bahawa agama dan sains adalah tidak penting dalam memastikan sistem politik negara kita stabil. Selain itu, agama dan sains tidak berjasa kepada negara. Bagi soalan pada pandangan anda, apakah yang perlu kita lakukan untuk memastikan kestabilan sistem politik negara kita? Seramai 85 responden telah menjawab, iaitu seramai 41 responden dan bersamaan 48.2% memilih mengukuhkan SBRM. Seramai 20 responden iaitu 23.5% telah memilih mengetatkan syarat pencalonan dalam pilihan raya. Seramai 11 responden memilih membubarkan kabinet setelah 7 tahun. Bagi soalan jika anda sebagai Perdana Menteri di sebuah negara yang mempunyai masalah politik yang tidak terkawal, apakah yang anda lakukan untuk mengatasi masalah tersebut? Seramai 55 responden iaitu 64.7% telah memilih membuat siasatan dalaman terhadap semua kabinet untuk mengenalpasti jika terhadap salah laku.
seramai 10 responden iaitu 11.8% telah memilih membuat pilihan raya semula. Seramai 10 responden iaitu 11.8% telah memilih membubarkan Pad Kabinet. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Saidi Atif bin Muhammad Sbibli. Kali ini saya akan terang kepada anda semua tentang konsep politik dalam pandangan agama dan realiti di Malaysia. Okey, yang pertama, saya akan terangkan kepada anda semua definisi politik. So, apa maksud politik? Politik berdasarkan Wikipedia, politik bermaksud proses dan cara membuat keputusan untuk sesuatu kumpulan. Walaupun ia biasanya digunakan bagi menunjuk kepada kerajaan, tingkat laku politik juga, politik dapati di korporat, akademik, agama dan institusi lain. Politik juga adalah salah satu sistem pemerintahan kerajaan yang dilakukan secara berkumpulan dan dipilih melalui pilihan raya yang berfungsi untuk menguruskan negara. Politik dalam Islam. Okey. Apa politik dalam Islam ni? Okey, dalam Islam, terdapat beberapa ciri-ciri dan syarat-syarat dalam melantik kepimpinan, iaitu dalam melantik seseorang pemimpin. Di mana pemimpin-pemimpin itu mesti ada ciri-ciri Islam, beragama Islam, matang, bersifat adil, berpengetahuan tentang kekuatan agama, bijaksana dan berkefahaman meniru dan melaksanakan syariah Islamiah. Okey, syarat-syarat ini haruslah rakyat dijadikan dasar bagi rakyat Malaysia dalam menilai politik pemimpin yang memimpin tokoh pemerintahan dalam kerajaan. Hal ini adalah kerana sebuah kerajaan yang bagus, yang aman datang daripada seorang pemimpin bijaksana dan berakhlak mulia. Contohnya, di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mentadbir Mekah dan Madinah, dan ni kedua-dua tempat tersebut menjadi tempat yang aman dan damai, di mana ni rakyat-rakyat di kedua-dua tempat tersebut hidup dalam keadaan aman dan damai. Aman dan damai, hidup harmoni. Okey. Yang seterusnya, dalam Islam juga, piagam Madinah yang digubal dalam perbentukan negara Madinah juga harus dicontohi oleh Malaysia, kerana dengan keadaan demografi antara kedua-dua negara ini yang mempunyai banyak persamaan dari segi pelbagai bangsa dan agama yang tinggal di negara tersebut. Piagam Madinah ini pula berdasarkan tuntutan Al-Quran dan As-Sunnah serta polisi-polisi seperti menggalakkan kebebasan beramalan agama, bersatu dalam menentang musuh luar negara. Dan ini semua adalah untuk kita sebagai rakyat yang duduk di dalam negara tersebut untuk memelihara keamanan negara tersebut dan mendapatkan perpaduan antara satu sama lain, iaitu perpaduan rakyat. Okey. Sekian itu sahaja daripada saya. Saya akan berikan perbincangan ini kepada Yoganen. Selamat sejahtera. Nama saya Yoganen. Nombor matrik saya AA191399. Saya dari Seksyen 7 Akidah Ketuanan dan Sains. Saya juga dari Kumpulan 1 ingin menerangkan pasal sejarah politik Malaysia. Okey, apa itu politik Malaysia? Politik Malaysia ialah sistem demokrasi berparlimen di bawah pentadbiran raja berperlembagaan, di mana Malaysia dikutai oleh Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang dipilih daripada 9 Sultan Negeri Melayu untuk berkhidmat selama 5 tahun sebagai ketua negara dan pemerintah tertinggi angkatan tentera. Sistem ini ialah berdasarkan sistem Westminster. Sistem di mana sistem Westminster ialah sebuah sistem berparlimen kerajaan demokratik dimodelkan mengikut acuan kerajaan British, kerana Malaysia merupakan bekas tanah jajahan British. Kuasa eksekutif ditetapkan oleh kabinet yang dipimpin oleh Perdana Menteri. Berdasarkan perlembagaan Malaysia, Perdana Menteri mestilah seorang anggota Dewan Rakyat yang memimpin kumpulan majoriti dalam parlimen. Manakala, kabinet merupakan ahli parlimen yang dipilih daripada Dewan Rakyat atau Dewan Negara. Malaysia mengamalkan sistem parlimen Dewi Dewan, iaitu Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Dewan Rakyat mempunyai 70 orang yang terpilih selama 3 tahun. Pemilihan ahlinya boleh dibahagikan kepada 2, iaitu 26 ahli dipilih oleh Dewan Undangan Negeri sebagai mewakili 13 negeri. 44 ahli lagi dilantik oleh Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong atas nasihat Perdana Menteri, termasuk 2 ahli dari Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan 1 ahli masing-masing dari Wilayah Persekutuan Labuan dan Putrajaya. Dewan Rakyat pula mempunyai seramai 222 ahli, dan setiap ahli mewakili satu kawasan pilihan raya. Ahli-ahli terpilih atas dasar sokongan ramai melalui pilihan raya. Setiap ahli Dewan Rakyat memegang jawatan selama 5 tahun, dan selepas itu pilihan raya yang baru akan diadakan untuk memilih
Ahli Baru. Sejarah politik Malaysia mengamalkan sistem politik berbilang parti sejak pilihan raya pertama pada tahun 1955. Parti politik utama Malaysia, Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu, UMNO, telah memegang kuasa bersama parti-parti yang lain sejak kemerdekaan Malaya pada 1957. Pada 1973, Perikatan Parti yang berasaskan kepada kaum telah digantikan dengan perikatan yang lebih besar, Barisan Nasional, yang mempunyai 14 parti. Hari ini, Perikatan Barisan Nasional mempunyai 3 komponen penting, UMNO, MCA dan MIC. Perdana Menteri Malaysia adalah ahli daripada Parti Melayu UMNO di dalam Perikatan Barisan Nasional. Sarjana Undang-Undang mencadangkan bahawa secara politiknya, persamaan bagi keharmonian agama dan bangsa adalah sangat rapuh, dan kerapuhan ini berpunca daripada identifikasi agama dan bangsa berpasangan dengan ketuanan Melayu, orang-orang Melayu bertembung dengan cita-cita bangsa lain bagi mendapat persamaan hak. Seperti kehendak segelintir masyarakat Muslim terdiri daripada majoriti Melayu mewujudkan sebuah negara Islam, desakan bukan Melayu untuk hak sama rata adalah sesuatu daripada perlembagaan tidak dapat disesuaikan. Bagi desakan yang mencucuk dalam suatu sistem politik, satu sistem yang berdasarkan kecemerlangan politik orang Melayu. Satu desakan yang mencabar mempunca kuasa otoriti pemerintahan orang Melayu. Pada awal September 1968, Perdana Menteri pada waktu itu, Dato' Sri Mahathir bin Mohamad, telah memecat timbalan Perdana Menterinya iaitu Dato' Sri Anwar Ibrahim di atas tuduhan melakukan perbuatan tidak bermoral dan juga korupsi. Dato' Sri Anwar Ibrahim telah ditangkap dan ditahan di penjara dan didakwa dengan kesalahan melakukan rasuah dan dalam kedua-dua konteks undang-undang dan moral. Pendakwaan termasuklah halangan keadilan dan dewan. Pada bulan April 1999, beliau telah didapati bersalah kepada 4 pendakwaan korupsi dan telah dijatuhkan penjara selama 6 tahun lagi. Pada bulan Ogos 2000, Dato' Sri Anwar Ibrahim telah didapati bersalah pada pendakwaan liwat dan telah dijatuhkan 9 tahun berturut-turut selepas kesalahan yang dijatuhkan selama 6 tahun tersebut. Kedua-dua perbicaraan telah dipandang oleh pemerhati tempatan dan antarabangsa sebagai tidak adil. Sebab kesalahan Dato' Sri Anwar Ibrahim terhadap kes liwat telah ditukar menjadi sebaliknya dan beliau telah menyempurnakan 6 tahun penjara lagi bagi korupsi. Beliau telah dibebaskan daripada penjara dalam pilihan raya umum November 1999. Barisan Nasional telah kembali berkuasa dengan 3/4 daripada keseluruhan kerusi parlimen. Setakat ini keterangan pasal sejarah politik saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abdul Azim bin Kamal. Saya daripada Kumpulan 1. Saya akan membentangkan tentang tahap pengetahuan pelajar UTHM tentang kemajuan politik di Malaysia. Berdasarkan hasil kajian yang telah kami lakukan, kami mendapati bahawa pelajar UTHM amat prihatin dan mengambil berat terhadap politik di Malaysia. Namun, terdapat beberapa segelintir pelajar yang tidak dapat menjawab soalan dengan tepat. Ini kerana mereka hanya mengambil berat tanpa mengetahui dan menghayati peristiwa tersebut. Ini menyebabkan mereka tidak dapat menjawab soalan-soalan tersebut dengan tepat. Walau bagaimanapun, kebanyakan pelajar UTHM mempunyai pengetahuan tentang politik di Malaysia pada tahap yang amat memuaskan. Sebagai contoh, seramai 77 responden iaitu 90.6% yang menjawab YB Ismail Sabri bin Yaakob sebagai Menteri Pertahanan Malaysia. Ini menunjukkan pelajar UTHM amat mengambil berat dan mengetahui tentang politik masa kini. Sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faiz Aikal bin Mat Wazda Amin. Saya daripada Grup 1 Teologi Seksyen 7 akan membentangkan 4.3 iaitu cadangan langkah untuk mengukuhkan dan mensabitkan politik di Malaysia. Hasil analisa kajian mendapati seramai 41 responden iaitu bersamaan dengan 48.2% daripada keseluruhan responden yang telah ditemu ramai oleh kami mencadangkan supaya kerajaan mengukuhkan serta memperbaiki Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia iaitu SPRM. Selain itu, seramai 20 responden iaitu bersamaan dengan 23.5% daripada keseluruhan responden turut mencadangkan untuk mengetatkan syarat pencalonan dalam pilihan raya. Seterusnya, seramai 10 responden telah mencadangkan untuk membubarkan pilihan kabinet setelah 7 tahun daripada tarikh pilihan raya dan seramai 5 responden memilih inisiatif menjadikan umur 18 tahun sebagai had umur bagi mendaftar undi untuk menstabilkan politik Malaysia. Di samping itu, terdapat cadangan untuk memastikan tiada pemimpin yang terlibat dalam kes rasuah, memastikan setiap rakyat Malaysia
membuka minda yang luas untuk memilih pemimpin yang baik. Selain itu, menambah baik agensi-agensi yang penting serta memperketat syarat pencalonan dan berkelayakan, terutama bagi mereka yang ingin menyandang jawatan menteri dan lain-lain, di mana cadangan ini telah disyaratkan oleh seorang responden bagi setiap cadangan. Sekian, terima kasih. Okey, secara ringkasnya, dapatlah kita simpulkan bahawa sistem politik di Malaysia memerlukan sokongan daripada masyarakat, pengetahuan agama dan pengetahuan sains. Ini dapat membantu sistem politik di Malaysia mencapai matlamatnya dengan lebih mudah, melahirkan sistem politik yang lebih telus dan juga intelektual serta dapat bersaing dalam masa yang panjang. Dalam erti kata lain, sistem politik di Malaysia memerlukan ketiga-tiga aspek ini untuk menjamin keterusan dan keharmoniannya sepanjang ia berjalan. Bak kata Eckstein 1966, hubungan autoriti terutamanya dalam mewujudkan suasana yang harmoni antara rakyat dan kerajaan serta antara parti dengan ahli akan mengurangkan tekanan seterusnya membawa kepada kejayaan dalam sesuatu pentadbiran tersebut. Baiklah, kita beralih kepada kesimpulan data yang kami terima. Okey, pada soalan pertama berkaitan dengan apakah hubungan antara sains dan agama dalam sistem politik. Okey, seramai 93% responden bersetuju bahawa agama dan sains memainkan peranan dalam sistem politik di Malaysia. Mereka berpendapat bahawa agama memainkan peranan dalam membentuk sebuah negara yang harmoni, manakala sains membantu menguatkan pandangan agama. Selain itu, kita juga membincangkan soal sejauh manakah tahap ilmu pengetahuan dalam kalangan pelajar Universiti Tun Hussein On Malaysia. Daripada data yang kami melalui soalan-soalan yang mereka perlu jawab, seramai 80% responden menguasai ilmu pengetahuan am berkaitan politik di Malaysia. Ini membuktikan bahawa majoriti pelajar UTHM Kampus Bagus ini menguasai pengetahuan tentang perkembangan semasa politik di Malaysia. Kali berkaitan cadangan yang boleh dilakukan untuk menstabilkan politik, seramai 85 orang responden mencadangkan 3 cara, iaitu yang pertama, memilih membuat siasatan dalam terhadap semua kabinet untuk mengenal pasti jika terdapat salah laku. Selain itu, mereka juga berpendapat bahawa memilih untuk mengukuhkan serta mengimprovisasikan Suruhanjaya Raya Malaysia atau SPRM untuk menyediakan calon-calon yang lebih layak. Okey, akhir sekali, mereka juga memilih mengetatkan syarat pencalonan dalam pilihan raya. Okay, secara keseluruhannya, 78% majoriti bersetuju bahawa politik di Malaysia berada dalam keadaan terkawal. Tambahan lagi, sesebuah negara memerlukan rakyat yang bersatu hati serta pemerintahan yang adil untuk mencapai suatu misi. Harapan kami diharapkan bahawa pelajar di Universiti Tun Hussein On Malaysia mempunyai daya pemikiran yang kritis untuk memajukan diri, masyarakat dan negara. So, saya ingin